Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak cuba bawa guys untuk unboxing yang saya punya barang. Kita nak review tentang handphone yang baru saya beli, iaitu iPhone 11 yang baru saya terima sebentar tadi. So saya hari ni nak kongsi dengan anda semua untuk pengalaman saya lah buat unboxing. So saya ni tak pernah unboxing, so saja-saja untuk buat video ni surprise untuk diri saya lah. Dan memandangkan saya tak pernah beli iPhone. Sebelum ni saya memakai Samsung. So pengalaman kali ni, tahun ini saya cuba untuk membukanya dengan memakai iPhone lah pada tahun ini kan. So nak rasa apa yang orang lain pakai iPhone. So pengalaman saya nak memakai iPhone ni bukan saja untuk memakai, so nak merasai dia punya apa yang orang kata dia punya shock tentang iPhone ni. So hari ni tanpa melengahkan masa, saya nak unboxing. Ini yang saya terima dari saya beli di Shopee. Dan begitu juga dengan aksesorinya. Aksesori ni pun saya tak beli banyak. Saya sekadar beli casing je dulu. Biasalah pengalaman orang baru nak memakai iPhone. So hari ni saya cubalah bagaimana nak merasai buka unboxing ni. So sekarang hari ni jom kita try unboxing. Itulah, saya ni tak pernah nak buat video unboxing. Tiba-tiba kali ni nak unboxing, rasa lag jugalah kan. Tengok orang unboxing kan sedap saja. So hari ni saya nak cubalah, nak tahulah buat konten ke apa ke. Saya pun tak faham lah, ikutlah. Tapi pengalaman saya nak kongsi dengan anda semua untuk bercerita lah tentang pengalaman saya ni. So mari kita lihat apa yang ada. So hari ni kita unboxing. Biasa orang beli saya tengok unboxing tu di Apple Store saja. Tapi kali ni saya tak beli dah dekat Apple Store, cuma sekadar beli pada Shopee pada 8 hari bulan 8 hari tu. Yang Shopee ada buat apa? Sale lah. Tapi hari tu lah saya cuba beli kan. Tak banyak pun diskaunnya. Kadang RM6 je. Tak lari banyak. So ni saya unboxing. Ini dia saya punya iPhone. Dia ada bagi apa ni, USB-C, Type-C. Ni mungkin kabel dia. Ni iPhone. Saya pun tak pernah unboxing, jadi tak tahulah kalau kabel kat luar kan. Lalu saya tengok dia lupa sekali. Tak tahulah, saya pun tak pernah unboxing. Jadi tengoklah apa yang ada dalam ni kan. Ganas sikit lah saya ni kan. Ganas sikit. Orang lelaki je biasa lah. Kalau orang perempuan tu letup-letup je. Ini macam orang buat tu lah. Tak tahu apa dia punya syok tu. Jadi kita dengar. Tutup guys kan. Oh
Ya, saya beli dengan aksesori adapter. Adapter dia bagi. Kalau saya tak beli adapter, dia bagi iPhone dengan kabel type USB-C type C je. Tidak, mana saya nak charger. So saya belilah sekali dengan adapter. Adapter juga dengan apa, phone casing lah. Tengok. Ini adapter 20 watt power adapter dia. Yang ni yang original bukan yang cap ikan ke cap kari kepala ayam ke kan. Mana ada orang buka ni? Oh, sini nak rasa guys. Kita tu tak tahu. Kita buang macam tu je. Saya beli kali merah. Tara! Ada tak? Lambang dia. Ya. Kilauan dia. So, dia datang dengan dua kamera. Orang lain dah pakai iPhone 12 Pro lah, Pro Max lah. Saya iPhone 11 je. Nak beli lebih, tak mampu. Mana yang saya mampu, inilah dia. Jadi syukur Alhamdulillah lah. Apa yang saya dapat, rezeki yang selama ni untuk saya idam-idamkan akhirnya tercapai. Walaupun dia bukan iPhone 12 ataupun Pro ataupun Pro Max, tapi memadailah dengan sekadar iPhone 11. Itu pun dah syukur Alhamdulillah lah. Guys, saya sebenarnya tak tahu nak beli colour apa kan. Saya tengok ada 3-4 colour kot saya rasa. Tapi saya fikir-fikir apa yang saya sesuai. Saya tengok merah pun okey juga kan. Sebab biasanya merah ni jarang orang terima kalau lelaki ni. Tapi saya ni jenis tak kisahlah tentang colour apa pun. Kalau ikut minat saya suka yang colour hitam ataupun colour grey. Tapi kali ni saya tukarlah disebabkan saya tak pernah pakai iPhone. So kali ni saya pakai iPhone dengan colour-colour dia pun saya cuba tukar. So ini yang saya dapat. So dia punya adapter, dia punya kabel. Ini apa ni? Oh, ni apa, dia punya buku manual lah. Apa ni? Dia ada bagi satu stiker guys, satu stiker Apple. Biasa kalau apa iPad tu dapat 2 stiker tu. Yang saya perhati dalam mana-mana YouTube orang buat unboxing, dia dapat 2. So saya buka iPhone, tapi saya tak ada lah di iPad. Dalam iPhone ni ada satu stiker lah, tak ada 2. Ada satu dia punya apa, jarum. So ini kita tolak tepi. Kita simpan lah. Simpan. So inilah ni iPhone. Ni dia punya power adapter 20 watt. Macam mana nak buka ni
main kopi-kopi Ini apa panggil barang kayangan. Tengok dia punya barang kayangan, dia punya packaging dia tu. Mana celah ni? Kan buat ganas-ganas kan. Sayang pula. Senang, maklumlah tak pernah nak ni. Kalau ikut kan saya bedal je ni, koyak je ni. Tapi barang kayangan payah sikit lah. Nak koyak pun seriau juga. Susah guys, barang ori. Kotak packaging dia full. Kalau nak teliti tak jadi kan. Panjang video ni. Ni dia adapter power adapter 20 watt. Tu ada menu ada juga. Ini kita taruh tepi. Tiga dia punya kaki Tengok. Samsung pun tak macam ni. Dia punya macam. So kita try. Try dulu Sepanjang saya memakai handphone ni, inilah kali pertama saya pakai iPhone. Dulu orang cakap iPhone ni susah nak pakai, sistem dia tak macam Android. Nak download pun dia tak. Kalau Android tu dia boleh share mana-mana phone. Tapi iPhone dia pakai sistem iOS, dia seorang je guys kan. Itu yang malas nak follow tu iPhone. Tapi kali ni saya terpaksa tukar. Bukan terpaksa tukar lah, nak merasa lah macam mana orang rasa. Jadi saya beli lah untuk rasa. Tak tahu tengok macam mana. So sementara kita setting beria guys. Hello. Marhaban. Saya tulis ada Arab ke tadi. Tunggu bilang. Oi. Ingat dia tengok. Belum lagi lama lagi lama. Jadi sementara dia
belum lagi saya nak cerita sikit lah kan. Proses apa iPhone ni didatangi, yang saya beli ni, saya beli 4 RAM 4 GB RAM dengan storage 128. Juga Apple ni dia memakai chipset Apple A13 Bionic. Kalau sekarang iPhone 13 Pro Max katanya dia pakai A15 kan. Tak tahu macam mana dia punya power. So ini A13 Bionic. Mungkin laju mungkin laju juga. Tapi itulah, tak tahu macam mana dia punya kelebihan. So itu yang sebab saya nak try beli. Saya pernah pakai apa? Saya pernah pakai Motorola zaman tu, yang ada flip tu, yang tebal, bateri dia tebal. Kemudian saya beralih kepada StarTech, Motorola StarTech. Dia ada kecil sikit, ada flip, itu yang pakai antena tarik punya. Lepas pada tu saya tukar kepada kalau tak silap, handphone apa saya pakai selepas tu, selepas Motorola StarTech tu, Ericsson saya pakai sekejap lah. Saya tak berapa minat tentang Ericsson, jadi saya beralih kepada Nokia. Daripada Nokia tu saya pakai lama. Hampir zaman Nokia tu, semua nak kata semua model saya pakai tu taklah juga. Tapi daripada tiga sekupang beralih kepada sabun. Kalau orang boleh ingat zaman-zaman model telefon tu, mungkinlah korang pernah rasa. Jadi macam tu lah, yang korang pernah rasa, saya pernah rasa. Sampailah ke sekarang ni, alhamdulillah, baru saya boleh pakai iPhone. Tapi selepas pada Nokia tu, saya beralih kepada Samsung lah. Samsung tu saya pakai lama, long term. Banyak model lah. Kalau nak huraikan satu-satu tu rasanya panjang jugalah. Sebab saya ni jenis kadang-kadang setahun sekali, kadang 2 tahun beralih, kadang rosak, beli. So Samsung tu saya pakai lama lah. Sebab tu saya rasa sebati dengan Android. Jadi bila kali pertama pakai iPhone ni, inilah macam korang tengok sekarang ni lah. Pening guys, nak setting. Nantilah kalau dah boleh set up ni yang, kalau ada, saya ada aksesori lain, so saya akan share dengan korang. Nak masuk dia punya temper glass ke, itu pun kalau rasa temper glass nak masuk ni, nak buat video ni rasa tak kot. Mungkin saya akan share. Saya ada order juga iMax. Saya dah beli iPhone, saya terus beli iMax 21.5 inci dia punya screen dia tu. Dah sampai lah, tapi saya tak akan unboxing pada hari ni juga. Saya akan unboxing pada lain hari. So untuk hari ni saya sudahi dengan ini sajalah yang saya boleh sharekan kepada anda semua, korang semua. So kita jumpa lagi lah di lain episod akan datang, di mana saya akan unboxing pada yang lain pula. Okey, kita jumpa lagi. Mudah-mudahan murah rezeki. Kalau ada lagi model yang akan datang ke apa, kita tengok pada keadaan lah. Benda ni tak macam handphone ni, kalau kita gila dia, kopak guys kan, koyak kan. Tengoklah macam mana kan. Sebab saya ni bukan jenis YouTube
YouTuber macam YouTuber lain lah. Sekejap unboxing ni. Maybe dia guna buat review unboxing tu pakai money dia ke, ataupun dia ada dapat orang sponsor ke. Mungkinlah yang dia boleh dapat banyak unboxing tentang phone ataupun model-model lain ataupun macam-macam lagi lah kan. Tapi saya ni bukan yang jenis YouTuber unboxing macam ni. Saya jenis suka masuk semua je. Hari ni saya nak buat ni, saya buat. Yang lain saya buat. Yang penting. Okey, itu sajalah yang saya boleh kongsikan anda. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Sekian saya sudahi. Salam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe sekarang. Bye.